Alah, bosannya lah duduk rumah kali ni. Semua benda dah buat, asyik makan, tidur, makan, tidur dengan handphone. Tak boleh jadi ni. Nak kena tengok ni badan ni. Alamak, perut dah besar. Oi, kena buat sesuatu ni, kena berlari. Ah, tak cukup. Kena pumping pula. Kekal sihat dan bersenam walaupun anda di rumah. Homespo Total Core Pro harganya cuma RM239. Dan dapatkan Zero EC Bike harganya cuma RM399 sahaja. Duduk diam-diam di rumah. GoShop sedia berkhidmat untuk anda dan negara.